selamanya ku pertahan tanah air pertiwi, demi negara ku berserah diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cikgu. Saya Muhammad Agasma, wartawan Cilik TV PSS Semedu. Cikgu, boleh tak cikgu ceritakan sedikit mengenai sudut bacaan Madani di sekolah kita ini? Okey, terima kasih adik Akil Aspa kerana sudi menjemput cikgu sebagai wakil guru penasihat kelab pencegahan jenayah. Okey, untuk pengetahuan awak, sudut bacaan Madani ini adalah satu inisiatif yang diwujudkan oleh pihak sekolah untuk memperkenalkan murid-murid di sekolah rendah mengenai konsep asas undang-undang, hak asasi manusia dan juga langkah-langkah untuk mencegah jenayah. Okey, jadi yang awak nampak kat sini, kita punya sudut ni dilengkapi dengan berbagai jenis bahan bacaan yang sesuai dari segi pelbagai peringkat umur dalam meningkatkan kesedaran murid tentang kepentingan mencegah jenayah. Bolehkah cikgu terang kepada kami objektif utama sudut bacaan Madani ini? Okey, objektif utama kami adalah untuk mendidik murid-murid tentang pentingnya memahami peraturan dan undang-undang. Okey, serta bagaimana mereka boleh mengambil langkah-langkah untuk melindungi diri mereka daripada jenayah. Cikgu percaya bahawa pendedahan awal ini akan membantu murid-murid semualah menjadi individu yang bertanggungjawab dan berwawasan pada masa hadapan. Bagaimanakah cikgu memilih jenis bahan bacaan di sudut bacaan Madani ini? Okey. Jenis bahan bacaan di sudut Madani. Okey, cikgu Atika bersama dengan tiga orang cikgu kelab pencegahan jenayah, iaitu cikgu Narimawati, cikgu Zahima dan juga cikgu Lina. Okey, kami ni pilih jenis bahan bacaan yang mudah difahami oleh murid lah di peringkat sekolah rendah lah. Antara bahan bacaan yang cikgu pilih antaranya termasuklah buku cerita macam awak tengok sekarang ni lah. Buku cerita ada, buku komik ada, risalah, dewan pelajar, ada surat khabar kan. Cuma buku-buku ni kami pilih yang ada nilai murni dan juga ada mengandungi mesej-mesej berkaitan dengan pencegahan jenayah. Bagaimanakah respon pelajar terhadap sudut bacaan Madani ini? Okey, kita nampak ada perubahan positif dari segi tingkah laku murid, dari segi sasya murid, sebab pada waktu lapang mereka datang untuk membaca buku yang ada kat sini. Selain tu, kita juga sediakan juga alat permainan. Kita bagi mereka main sahibah, kita bagi main dam haji. Tidak langsung, nampaklah perubahan positif pada murid daripada mereka berlari kat sekolah. Jadi mereka datang sini dapat manfaat. Dapat melatih minda mereka, dapat menambahkan pengetahuan mereka. Kan? Apakah perancangan masa depan untuk bacaan sudut Madani ini? Okey, kami ahli kelab pencegahan jenayah, kami merancang untuk menambahkan lagi lah pelbagai bahan bacaan yang menarik. Selain juga kita akan mengadakan pelbagai jenis aktiviti, selain kita tambahkan lagi bahan interaktif yang ada lah, sudah ada. Kami juga berhasrat untuk bekerjasama dengan sekolah-sekolah lain lah untuk memperluaskan kita punya inisiatif ni supaya lebih ramai dapat manfaat daripadanya. Terima kasih cikgu atas perkongsian yang bermakna. Cikgu, ada tak pesanan terakhir yang ingin disampaikan pada murid-murid dan juga ibu bapa? Okey, pesanan cikgu. Okey, cikgu ingin mengajak semua murid-murid di sekolah ataupun mahupun di luar, luar sana untuk sama-sama kita menanamkan sikap suka membaca. Sebab orang kata membaca ni jambatan ilmu. Betul? Okey, kepada ibu bapa sana, jom kita ramai-ramai tanamkan sifat suka membaca kepada anak-anak masing-masing. Terima kasih cikgu kerana sudi menjawab semua soalan daripada saya. Moga sudut bacaan Madani ini akan dapat menarik minat pelajar untuk mencari informasi berguna. Seterusnya, menghindarkan diri daripada melakukan sebarang jenayah. Sama-sama. Harap awak pun suka baca buku. Ya. Yeah. Okay.